sama saya Trisma. Hari ini kita bertemu dalam perjumpaan Anchor Freedom kali ke-12. Pada minggu ini, Kelab Musik akan membicarakan mengenai alat musik tradisional di Malaysia. Pengenalan tiga jenis musik di Malaysia pada hari ini adalah kompang, gamelan dan cak lempung. Kompang dipercayai berasal dari Timur Tengah berdasarkan kepada beberapa pendapat. Pendapat yang pertama, bentuknya sama dengan hadrah yang menyerupai kompang yang terdapat di negara Arab. Pendapat yang kedua, lirik lagu yang dimainkan selalunya dalam bahasa Arab. Contohnya, selawat memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kompang adalah jenis alat musik tradisional dari keluarga Membranophon. Kompang menyerupai sebuah kuali dan terbahagi kepada dua bahagian, iaitu baluh atau madan dan belulang. Baluh bingkai kompang diperbuat daripada kayu pokok nangka, manakala belulang pula adalah daripada kulit kambing. Musik tradisional yang seterusnya adalah cak lempung. Cak lempung ialah alat musik tradisional dari keluarga Idiophone yang menggunakan tiar diamond. Muzik cak lempung memainkan peranan penting sebagai muzik rakyat di kalangan masyarakat Minangkabau. Cak bermaksud bunyi paluan gendang, manakala lempung pula bermaksud bunyi paluan bonang. Bentuk seni muzik ini ialah muzik dan tarian, muzik dan nyanyian, dan muzik dan drama tari atau tari dra. Muzik tradisional ini juga dikenal sebagai Ta Lempung, Cha Lempung dan Pak Lempung. Yang berikut ditunjukkan posisi untuk bermain Cha Lempung. Bayangkan diri kita sebagai penonton. Di hadapan kita di bahagian tengah adalah gendang ibu dan anak. Juga terdapat geretih 1 dan geretih 2. Di bahagian kiri adalah sawang dan di bahagian kanan kita adalah tepak tingkah. Yang berikut ditunjukkan alat muzik yang terdapat di dalam permainan cak lempung. Antaranya adalah tepak tingkah, tepak geretih, bonang dan juga gendang. Alat musik yang terakhir adalah gamelan. Nama gamelan berasal dari bahasa Jawa yang bermaksud ditabuh atau dipukul. Hal ini demikian kerana alat musik gamelan tergolong dalam kumpulan alat perkusi yang dibunyikan dengan cara ditabuh atau dipukul. Alat musik gamelan diperbuat daripada perunggu dan kayu dan ada juga dari logam seperti gangsa, tembaga atau besi. Alat muzik gamelan mempunyai larasan yang tetap atau fixed tuning. Gamelan biasanya dimainkan secara ensemble. Persembahannya hanya lengkap dan sempurna apabila dimainkan secara berkumpulan. Namun, muzik gamelan juga boleh dipersembahkan secara tersendiri. Yang berikut ditunjukkan alat-alat muzik gamelan. Antaranya adalah kempul, gong, bonang, kenung, slentem, saron, gambang, gendang dan gender.
Untuk info yang lebih lanjut mengenai cara bermain setiap alat muzik gamelan, anda boleh klik pautan yang disediakan. Berakhir sudah pembentangan mengenai alat muzik tradisional di Malaysia. Sekarang, tiba masanya untuk menjawab kuis. Semoga berjaya!